Tak, dia ada dalam ada kita. Alhamdulillah. Kata awak tu juga amah darat tak mati. Takut dia bertukar. Kita pada pagi ini ialah saudara Nizar Hamdu bin Leman dengan pasangannya saudari Nur Fazlina binti Latif. Dan wali kepada pengantin perempuan ialah ayah dia sendiri selaku wali iaitu Encik Latif bin Abu Hassan. Dan akad nikah ini akan disaksikan oleh dua orang saksi ya. Dua-dua orang saksi ni saksi saya ambil saksi import lah. Sebab yang muda perusahaan saya saya ambil saksi import ya. Saksi yang pertama iaitu Imam Muda Muhammad Adham bin Muhammad daripada Masjid Al-Hidayah Kampung Cemomoy. Dan saksi yang kedua Imam Muda Muhammad Asrul Nizam bin Mak Rashid daripada Masjid Umbudiah Fedda Cemomoy. Jadi diharap semoga majlis kita pada pagi ini berjalan lancar dan sentiasa mendapat rahmat dan mendapat keredaan dari Allah Subhanahu taala hendaknya insya-Allah. Dan bersabda, "Anikahu sunnati wa man ra'ata sunnah." Dan sesiapa yang meninggalkannya ianya ikah sunnah maka dia. Pada pagi ini kita dapat berhimpun untuk menikahkan nikah dengan Nur Fazlina binti Adham. Nizar Hamdu bin Yaman. Saya. Aku nikah akan nikah dengan Nur Fazlina binti Latif yang berwakil wali bapanya kepadaku dengan izinnya dengan mas kahwinnya RM100 tunai. Aku terima nikah Nur Fazlina binti Latif dengan mas kahwinnya RM100 tunai. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Saya atau wakil saya tiada memberi nafkah kepadanya selama tempoh masa yang tersebut.
pada hati ia taatkan saya atau saya melakukan sebarang mudarat kepada tubuh badannya. Kemudian ia mengadu kepada mahkamah syariah, dan apabila sabit aduannya di sisi mahkamah syariah dan ia memberi kepada mahkamah syariah yang menerima bagi pihak saya RM1, maka ketika itu ia talak ia dengan cara talak. Nah, awak tanda dia tu. Ha. Nikah dah, bukan aja. Ha. Alah sungguh. Apa tu? Okey. Freestyle, satu, tunjuk pengantin, satu, dua. Okey, lay up. Okey, lay up. Okey, jalan. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي من جلالك. Sama-sama meraihkan dan juga mengundi jamuan yang sudah menemani semangat sampai pada laksanakan dan juga nanti tamu yang baru saja sampai di perkara malam. Saya mewakili keluarga lagu Kerajaan dan kita tunggu dengan lagu selamat pengantin baru khas untuk pasangan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada Syih dan pasangan, pakcik serta saudara-saudara yang lain. Mengucapkan tahniah di atas berlangsungnya majlis perkahwinan tempoh hari. Dengan jayanya, tiada masalah, tiada apa-apa yang berlaku, semua dalam keadaan selamat. Dan akhir kata daripada pakcik mewakili seluruh keluarga-keluarga yang lain mengucapkan selamat pengantin baru dan kekal bahagia. Kekal bahagia sehingga akhir hayatlah. Itu sajalah diucapkan. Okey, bye-bye. Selamat pengantin baru buat Nisa Hamdu dan Fazlina. Semoga sekali dia ke akhir hayat. Kita doakan dan isteri berbahagia, berkekalan hingga ke jannah. Selamat menjalani rumah tangga hingga ke akhir hayat. Sabar dengan ujian-ujian dalam rumah tangga. Okay. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku fotografer tetap yang mewakili seluruh ahli keluarga Belang Perempuan lelaki
yang kata saya ni memang tukang utama lah. Daripada gambar, video, sampailah Hakim penutup majlis. Saya Hakim Adenda bersama isteri saya selaku kakak kepada pengantin lelaki. Saya nak ucapkan tahniah kepada Encik Izzal bin Izzal Hamdu bin Leman serta pengantinnya. Saya doakan semoga rumah tangga kekal berpanjangan sehingga ke jannah. Saya doakan semoga anda menjalani ibadah perkahwinan ni kata dalam keadaan tenang, bahagia, keberkatan ada, rahmat di sisi Allah ada. Dan saya serahkan ucapan ni kepada isteri saya lah. Amin. Itu je. Okey, itu sajalah ucapan saya. Saya saya Hakim Adenan, kakak dia ni, kakak kesayangan dia ni, satu je kakak dia. So, itu sajalah ucapan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya nak ucapkan terima kasih kepada yang hadir, yang datang ke majlis saya pada hari Selasa, iaitu 17 hari bulan 9 2024. Okey, tak lupa juga kepada semua ahli keluarga saya, makcik, pakcik, maksu, paksu dan seluruh yang terlibat dalam majlis itu, saya ucapkan terima kasih. Dan tak lupa juga kepada keluarga sebelah perempuan, saya ucapkan terima kasih hadir dan bersama-sama menjayakan majlis perkahwinan kami. Moga dengan kehadiran dari pihak lelaki, keluarga sebelah lelaki dan sebelah perempuan memberi keberkatan, rahmatan dalam perkahwinan ini. Moga berkekalan sehingga jannah dan diberi keberkatan ke atas kami semua dan seluruh anggota kami daripada pihak lelaki dan pihak perempuan. Okey. Assalamualaikum. Bye bye. Ini bukan anakku.